formatif 4.2, soalan 3. Satu pasukan yang mengandungi 5 orang ahli akan dipilih untuk ekspedisi ke sebuah pulau daripada 4 orang perenang. Okey, 4 orang perenang. Sekejap cikgu highlight dulu. Kita nak pilih 5 orang dan untuk ekspedisi ke sebuah pulau daripada 4 orang perenang dan 3 orang bukan perenang. Cari bilangan cara pasukan itu boleh dibentuk jika bilangan perenang mesti melebihi bukan perenang. Okey, jadi cikgu keluarkan dulu maklumat untuk kita lebih faham. Kita nak pilih berapa? Kita nak pilih 5. Okey, 5 ni daripada 3 bukan perenang dan 4 perenang. Okey, tetapi dia kata bilangan perenang, perenang mesti melebihi bukan perenang. Okey, jadi di sini kalau perenang melebihi bukan perenang, maksudnya perenang mesti melebihi bukan perenang. Okey, kita nak pilih 5 kan? Okey, maksudnya perenang mungkin 3, jadi sini 2 lah. Okey, bukan perenang tak boleh letak 2. Sorry, perenang 3 bukan perenang 2. Okey, lagi satu apa lagi? Mungkin perenang 4 bukan perenang kena 1. Sebab jumlahnya kena apa? Kena 5 eh. Mesti kena 5. Mesti kena 5. Okey, lepas tu mungkin kita pilih, boleh tak kita pilih 5 perenang? Tak boleh sebab perenang hanya ada 4. Macam tu kena fokus eh. Okey, boleh tak kalau cikgu kata nak pilih perenang 2? Tak boleh. Kalau perenang pilih 2, bukan perenang kita kena pilih 3. Syarat dia perenang mesti lebih daripada bukan perenang. Okey, macam tu eh. Jadi inilah dia punya cara. Maksudnya perenang 3 bukan perenang 2 atau maknanya atau perenang 4 dan bukan perenang 1. Jadi kesimpulannya, cikgu selesaikan dulu yang pertama. Yang pertama adalah bukan perenang, perenang adalah 4, kita pilih 3. Bukan perenang adalah 3, kita terpaksa pilih 2. Okey. Ini perenang, ini bukan perenang. Okey. Atau maksudnya daripada 4 perenang ni kita pilih 4. Okey, darab daripada 3 bukan perenang kita pilih 1. Jadi di sini kita boleh kira lah. Okey, kita kira. Cikgu kira kejap ya. Sini cikgu dapat 12. Okey, lepas itu kat sini ni cikgu dapat 3. Okey, disematkan sini atau. Jangan lupa atau. Kalau atau, okey, kalau atau kita kena tambah. Okey. Kalau atau kita kena tambah. Bererti dekat sini bila kita tambah, okey, bila kita tambah bermaksud 12 tambah 3 kita akan dapat 15.